Malaysia hari ini menerima penghantaran pertama 200,000 dos vaksin COVID-19 jenis CanSino. Vaksin berdos tunggal dibangunkan oleh CanSino Biologics Incorporated dari China itu tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA kira-kira pukul 8.45 pagi melalui penerbangan Malaysia Airlines MH361. Ketibaan tersebut disambut Ketua Setiausaha Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi, Dato' Dr. Siti Hamisah Tapsir dan Ketua Setiausaha Kementerian Kesihatan Malaysia, Dato' Muhammad Syafiq Abdullah. Turut hadir Timbalan Ketua Setiausaha Pembangunan Teknologi, Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi, Tan Sri Dr. Muhammad Nur Azman bin Hassan dan Setiausaha Bahagian Perolehan dan Pensuastaan Kementerian Kesihatan Malaysia. Vaksin berbentuk produk akhir tersebut adalah sebahagian daripada 3.5 juta dos vaksin CanSino yang ditempah Malaysia dengan penghantarannya dibuat secara berperingkat. Bekalan ini bagi merancakkan momentum program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK terutama di kawasan pedalaman di samping mencapai sasaran imuniti kelompok seperti mengikut masa yang ditetapkan.